السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له Asyadu an la ilaha illallah Dala syarika lah Wa asyadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli ala muhammad Abdika wa rasulika Kama salli ta'ala ibrahim Wa barik ala muhammad Wa ala ali muhammad Kama barik ta'ala ala ibrahim Syukur kata Allah subhanahu wa ta'ala Kerana pada malam ini Kita dapat sama-sama berkumpul Untuk kita sambung Pengajian fiqh Ibadah kita yang telah kita tinggalkan pada sesi yang lalu. Mana tadi ada? Ikhwan ada? Tak ada? Oh kat sini? <laughs> Ikhwan Fidah Suang. Tuan Anah Furi tadi? Duduk situ Sejam setengah juga. Sejam 20 minit lah dia, dia keluar. 7.40 kot. Sampai pukul 9.10. Sejam setengah lah. Okey lah. Semangat dia macam mana. Tapi ramai lah tadi penuh masjid surau. <laughs> Dalam penuh, luar penuh. Anak, -anak gira motor. Okey baik. Uh, last hari tu kita uh, telah membincangkan tentang syurut wujud bisalah. Ya. Eh? Uh, the conditions of prayers obligation. Maksudnya syarat-syarat yang mewajibkan kita solat. Per perkara yang uh, menjadikan solat itu wajib ke atas kita. Bila kita cukup lah ya. Kesemua syarat-syarat berkenaan. Ya. Kalau miss salah satu syarat maka tidak wajib. Dia package lah macam package Pertama ialah Islam, kedua ialah balik, ketiga ialah berakal, yang last itu, Kemudian tinggal dua lagi Itulah Bebas daripada haid Dan bebas daripada nifas ya. Al-khulusu min al minal haidi wa nifas ya, Free from haid and nifas Dan dulu masa Kita belajar babu Al-haidi wa nifas dalam kitab Al-Taharah kita dah jelaskan apa itu haid dan apa itu nifas. Ya. Haid ni darah yang keluar secara rutin lah ke atas wanita-wanita yang telah sampai umur. Ya. Damun yakhruj mi fajil ma'ati fi ayami ma'lumah minas syahri. Darah yang keluar daripada seorang wanita pada waktu-waktu tertentu secara bulanan. Ya. Ha, mana bila haid dia tak wajib salat lah ya. Asal solat tu wajib Ke atas wanita yang Cukup syarat-syarat yang telah kita nyatakan sebelum ini Tulai Islam balik dan berakal Cuma wanita dia tambah dua lagi Haid dan nifas ya. Bila dia haid tak wajib lah Dari ayat Quran Allah Ta'ala Alam Setahu saya tidak ada Tapi daripada hadis-hadis Nabi SAW yang top sahih ya. Sebab itu ia disepakati oleh para ulama' Ijma' lah ya, ijma' ha, Tidak ada yang mewajibkan perempuan yang haid untuk salat Walau apa-apa salat Bukan kata fardu Kalau tak fardu pun ya? Tidak wajib Bahkan haram ke atasnya ya? Seumpama so, kata alimah Ibn Muzi dalam buku Ijma'nya Ajma'u Ataupun ajma' ahlul ilmi Ala'an al-haid Tada'un salah fi ayam haidatihah Walaysa alaiha qada ma tarakat minas salah fi ayam haidatiha. Kata beliau telah ijma'lah ahli ilmu. Wanita-wanita yang haid mesti meninggalkan solat semasa hari haidnya. Dan tidak wajib ke atasnya kodok. Ya. You know? Tak wajib di sini maknanya haram eh. Dia tak boleh qadar Seumpama dia tak boleh solat. Kau dia rajin ke? Qadar ha, Tak boleh eh. Jadi haid tak boleh lah ya. ha, Banyaklah hadiah-hadiah Nabi Antara yang paling masyuk adalah Hadiah Abu Sa'id Al-Khudri Yang dia oleh Sahih Bukhari ha, Di mana kata Nabi SAW Wanita ni dia kurang akal dan kurang agamanya jadi sahabat tanya, apa maksud wanita kurang akalnya dan kurang agamanya? Nabi berkata, kurang akalnya wanita ialah bila saksi separuh lelaki hanya satu wanita. Ya. Dan wanita bila dia haid, dia tidak salat. Alaysa syahadatul mar'ati nisfu syahadatil rajul. Faqalu bala. Wa qala alaysa idha hadat lam tusalli wa lam tasum. Bukankah wanita itu bila sorry, bukankah wanita itu satu kesaksiannya umpama separuh lelaki. Sahabat kata, ya, Saksi wanita dia tak macam lelaki. Satu wanita macam separuh lelaki. Maksudnya dua wanita menyamaan satu lelaki. Ha, okay, orang lelaki ni power lah. <laughs> ha, sebab itu kita belajar dalam babul qada ada kitabus dalam kitabul qada ada babus syahadat ya. dalam the book of judgement dia ada satu kitab uh, apa babu syahadat ataupun babu syahadah the chapter of witnesses maksudnya soal-soal kesaksian kan wanita ada dia boleh jadi saksi ada dia tak boleh jadi saksi hudud dia tak boleh jadi saksi ya langsung sorry bukan hudud zina zina dia tak boleh jadi saksi langsung ke hudud semua saya tak ingat dia tengok sama oleh. tapi dalam hal-hal yang melibatkan hal-hal yang lain dia boleh jadi saksi macam dalam bab harta dia boleh jadi saksi. Hmm. Dalam bab penyusuan dia boleh jadi saksi, dalam bab hutang dia boleh jadi saksi. Banyaklah dia boleh jadi saksi ya. Ha, tapi satu saksi bersamaan dengan dua lelaki. Kadang-kadang wanita ni seorang-seorang dia pun boleh jadi saksi. Boleh juga Dalam bak susuan Seorang pun boleh Ada ada lelaki pada zaman Rasulullah Dia kahwin dengan wanita Adik-beradik susu dia Dia pun tak tahu Ya Kemudian datang seorang wanita, dia kata dua-dua ni aku susukan. Hak laki ni pun aku susukan, hak perempuan ni pun aku susukan. Dia pun tak percaya. Mengadu kat Nabi, Nabi menerima kesaksian wanita itu. Lepas tu dalam bak susuan, seorang wanita, Uh, yang ni ibu yang menyusukan, kalau dia kata anak ni aku susukan, dia boleh diguna pakai kesaksian dia. Uh, Allah taala lah kes yang lain saya tak tahu, tapi kalau kes uh, susu wanita seorang boleh jadi saksi, boleh diterima lah. Mungkin ada syarat-syarat yang lain, uh, tapi kalau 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 cukup syarat-syaratnya dia boleh. Ya? Uh, tapi dalam yang lain dia seorang dia mesti macam uh, apa? Dia mesti dua seorang lelaki ya. Hmm. Dia, dia ada banyak bab saksi ni. Ada kalanya cukup untuk seorang wanita. Ya. Ha, sama juga dalam kes kita nak take, kita nak check orang wanita ni bab dia punya aurat kan. Ha, seorang wanita dah boleh. Ya? Ada kalanya tak cukup seorang wanita, dia mesti wanita dengan lelaki bilangannya berapa. Ah ha, komplek juga bab syahadah ni, bab kesaksian ni. Ya walaupun hari ni macam tak relevan, tak diguna pakai. Tapi dalam Islam kesaksian dia satu Uh, Baik yang besar lah. You know? Saya pun tak ingat. Selama tak rujuk kan. Tapi nak cerita Nabi kata begitu. Uh, wanita akal dia kurang. Pasal apa? Pasal kesaksian dia hanya separuh kesaksian lelaki. Kemudian Nabi kata, uh, Bukankah wanita itu bila dia haid, Dia tidak semayang dan dia tidak puasa? Maka sahabat kata, Ya. Yeah. Uh, yeah, jadi memang dia tak, semay dia tak semayang lah. Err... Yeah. Uh, sama juga adalah hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari ada Muslim pada Fatimah dalam kes istihadah. Ha, dulu, dulu saya pernah baca masa bincang pasal haid dan nifas tu. di mana Nabi kata idza aqbalatil haidah fa da'is salah. Fa idza dhahabat ataupun sungai riwayat fa idza dhahaba qadaruha faqtasili wa salli. ada seorang sahab wanita ni sahabiah dia datang istihadah. ada beberapa kes kan salah seorangnya Fatimah bintu Abu Khubaysh dia istidadah dia tanya nabi nah, nabi kata tak boleh solat dah nah, tapi kalau haid maka dia uh, tak boleh solat idza akbalatil haidha fadais solah bila datang haid maka hendaklah meninggalkan solat fa iza adbara bila haid sudah berhenti fagtasili wasalli baru kamu mandi dan kamu solat ya nah, di samping banyak lagilah nanas yang lain nah, sebab itu telah diputuskan secara ijma' wanita yang haid tidak wajib solat ke atasnya. Tapi ya. kena pastikan betul-betul haid lah. Ya. As long as dia haid tak habis, tak wajib solat. Bila haid habis, baru, -baru habis solat. Aduh kita dah bincang panjang lah dalam buat haid ni. Nah, nifas pun sama. Wanita yang nifas tidak wajib solat ke atasnya dan tidak wajib kodoh. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam memang memerintahkan wanita sedemikian based kepada hadis yang saya telah baca. Sementara isteri Nabi nama Ummu Salamah memang diberitahu dalam hadis diriwayatkan dalam Sunan Abi Daud yang banyak digunakan pakai ya. kerana hadis ini amat masyhur sekali. walaupun dia tak ada dalam Sahih Bukhari, tak ada dalam Sahih Muslim tapi ada dalam Sunan Abi Daud dan selainnya. Kata Ummu Salamah kana tinufasa tajlis ala ahdi rasulillahi arba'ina yauman. Katanya adalah perempuan-perempuan pada zaman Nabi kana tinufasa ala ahdi Rasulillah adalah perempuan pada zaman Rasulullah ya. hadis ni kalau disebut pada zaman Rasulullah dia panggil marfu ya marfu maknawi ya. Kan. mana top hadis lah hadis ada banyak kategori ya. Eh. paling top sekali marfu marfu ni disandarkan kepada Nabi lah mana-mana sahabat kalau dikata ala ahdi Rasulillah in the time of the prophet itu marfu. Ya, tapi marfu maknawi. Nabi tak kata, tapi di di, disandarkan di juga kepada Nabi kerana disebut pada zaman Nabi. Ya. Adalah wanita-wanita pada zaman Nabi duduk tajlis. Ya. Duduk di sini ialah tajlis anis salat. Duduk daripada melakukan salat. Mana mereka tak salat lah. Ya. Jalasaan makna taraka. Ha, duduk daripada dalam bahasa Arab maksudnya meninggalkan. Ya. dia meninggalkan solat 40 hari. Ha, sebab tu nifas majoriti para ulama menghakkan 40 hari. Lebih 40 hari itu istihadah. Ya. Ha, jadi haid ni dan nifas ni sepakatlah ya, ha, ijmaklah ya. Ha, tidak ada ragu-ragu lagi. Ada nak tanya apa-apa? Batu tak ada. Jelah eh. Ya? Puan-puan ada kau nak tanya? Ya. Sana? Aha, ha, dipisahkanlah. Ha dia dipisahkan. Fa faraqa Rasulullah bainahuma. Hujung hadis tu Nabi SAW memisahkan kedua-duanya. Ya. Itu dipanggil nikah syubhah jadi dia dipisahkan lah. Ha, memang nikah dia tu macam tak sah ya. Ha, itu dia panggil nikah syubah. Ternikah dengan adik-beradik ni nikah syubah. Ya. Ha, anak yang dilahirkan itu juga anak syubah. Ya. Hmm. Kalau ada anak lah. Ya. Okey, kita masuk bab yang kedua. Dalam akal solat ialah rukun solat. Ini tu tuan-tuan tahu belakang dah ni. Okey, pertama ialah rukun berdiri. ya. Ada berapa rukun situ? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Sepuluh, sebelas, dua belas, tiga belas, empat belas. Empat belas tu kerana saya mengasihkan Tau Maknina. Ya. Tau Maknina is a separate rukun. Ada ulama mengsekalikan, ada ulama mengasing-asingkan setiap satu rukun. Ada ulama hanya mengasingkan satu saja. Ya. Kalau ulama sekalikan dia jadi 13. Kalau ulama mengasing-asingkan mengikut setiap perbuatan dia jadi 17. Kalau ulama hanya mengasingkan satu tuma'ninah saja macam saya buat ni hanya 14 saja. Bilangan dia tak ada apa-apa. Hatta' al imam al-Wazali rahimahullah. Ha, separuh buku dia kata 14, separuh buku dia kata 17. Kalau dia asingkan jadi banyak. Kalau dia sekalikan dia jadi sedikitlah. Ya. Hmm. Ada juga ulama kata 14. Tapi rukun yang ke-14 tu dikata niatil khuruj anis salah. Niat keluar daripada semayang Dia jadi rukun juga Kalau tak niat keluar semayang Semayang tak keluar lah tuan tengok mata habis Suja Dia 14 Yang ke 14 tu Niat keluar daripada semayang Keluar semayang pun kena niat tau Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Niat keluar semayang <gadar> Tapi dia tidak dimuktamakkan lah ya. As long as kita salam Habislah semaya ya. Hmm. Tak payah nak niat keluar semaya Tapi dah masuk dalam mata Abi juga Kira uh, Top jugalah Mata Abi juga ni matan Mazhab syafi'i yang Tersohor Yang paling masyhur. Dan daripada mata itu berkembangnya mazhab mazhab syafi'i yang mutakhirin. Iknak kena kan Khotik Syarbini tu syarah mata habis juga lah. Ikenak ni kita belajar masa sekolah menengah. Kata empat, kata lima belajar buku Iknak Sekolah agama Kelantan. Dulu lah sekarang saya tak tahu. Okay, buku tok lah. Kan. saya dulu-dulu mata habis masih hafal. Jadi mata yang menarik sekali. Lafaz dia tu cantik lah. Eh? Al-miyahul latiya juzu bihatta thir sabatu miyah ma'u syams ma'ul bahar ma'un nahar ma'ul ain ma'u sad ma'ul barat sumal miyahu ala arba'ati aksam tahir mutahhir ghairu makruh wa wal ma'ul mutlaq wa tahir mutahhir makruh wa wal ma'ul mushammas wa tahir ghairu mutahhir wa wal ma'ul musta'man wa ma'un halat alaihi najasah oh tengah sampai situ ah eh? <laughs> tak ulang kaji ah eh? tapi dulu apa berkebuk ah saya ingat saya hafal daripada uh, ibadat sampai jinayat. Ha, tapi dia fik yang paling basic lah. Matan kan. Ha. Uh. <laughs> dia kata mazat syafi'i. Kena hafal matan mazat syafi'i. Ya? Ha, tu baru mazat syafi'i betul. lah, zaman sekolah dululah. lah. Apa? Saya ngah ustaz saya, Ustaz Abdul Rahman. Orang panggil Ustaz Abdul Rahman Tafakuh. Sebab dia 30 tahun di sekolah agama saya, dia hanya mengajar fiqh saja. Dan saya favorite student dia lah. Pasal zaman saya sulam menengah dulu, memang subjek fiqh, subjek saya paling minat sekali. Paling minat sekali. Dan saya ingat masa periksa kan Memo-memo meniru kan? Masa Sajafid kan? Tanya cikgu keluar ke apa Kau tanya aku Aku tanya kau Biasa kan tu kan? Saya dulu dalam sekolah menengah Saya pernah kena halau daripada dewan tau, Sebab meniru Seriously ya? Tapi saya tak ingat Saya tiru kawan saya ke Kawan saya tiru saya Tahu saya Saya tak pernah tiru orang Orang tiru saya ada <laughs> Pernah satu ketika kami bertukar-tukar kertas, saya bagi kertas kat ke kawan saya. Kawan saya nak ambil, cikgu masuk, terlanggar tangan. Oi, apa ni? Apa ni? Budak-budak kan. Tapi cikgu yang okey dia tak halau. Ada yang garang dia halau tawar. Keluar. Saya dengan member saya dua-dua kena keluar pada muka. Dan masa tu kata dua macam itulah. lah. Perasa akhir tahun. Bukan perasa besar tu macam PMR, SMU kan, peksa, peksa akhir tahun yang biasa tu kan. Hmm. Kat mana dia? Ha, tak kisah lah ya, berapa bilangan pun tak kisah. Imam Ghazali sebagian buku, uh, dia tulis 13, sebagian buku lebih daripada itu bilangan tidak ada apa-apa masalah. Baik, pertama rukun berdiri ya. Ada sebagian buku fik dia mendahulukan niat. Ada sebagian buku fik dia mendahulukan qiyam. Ya. Sama saja. Dan sekian majoriti ulama mendahulukan qiyam. Berbanding yang lain. Kerana qiyam adalah awal-awal salat. Before niat dan before takbir untuk ikhram. Pasal apa sebagai ulama' dia mendahulukan niat? Kerana bagi mereka niat adalah awal salat. Yeah. The beginning of the prayer. Semayang mesti mula niat dulu. Yeah. Umpama yang muktamat dalam mazhab Az-Zahiri. Yang dipelopori oleh alimah Dawud Az-Zahiri al dan alimah Ibn Hazm Al-Andalusi dalam bukunya. Al-Muhalla. Niat kalau ketika takbir Ratu Ihram tidak sah. Tuan-tuan takbir dulu baru nak niat. Masa tu tuan-tuan nak niat aku semayam. La tasihhu salatuhu. Tidak sah solatnya. Di anna niyah la yajus an tataqaddam ala takbir. Sorry, li anna takbir la yajus an yataqaddam ala niyah. Karena takbir tidak boleh mendahului niat. Ya. Kalau ikut standard Az-Zahiri, kita semayam ni semua tidak sah. Ada sebagian pula hanya mengharuskan niat before Qiyam. Hmm? Hatta before takbiratul ihram. Upama standard mazhab Abu Hanifah dan juga Ahmad, niat bolehlah. Ya juz an tataqaddamu niyyah bi zamani yasir. Kita boleh niat dulu. Dengan syarat jaraknya tidak berapa jauh. Tentu masuk masjid beli niat dah aku nak semayang lah. Masa tu tak niat nak semayang pun. Betul tak? Tengah-tengah ambil uduk kat kolah ke. Hatta tengah berjalan dah dekat nak masuk masjid. Masa tu tak ada niat nak solat pun. Kalau niat daripada rumah memang nak pergi semayang. Daripada rumah tak kira lagi. Hanya kira dekat-dekat tu memang kita ada niat nak semayang. Dia niat tu. Ha, niat boleh mendahului. Ya. Ha, tapi mazhab syafi'i tak boleh. Ya. Ha, niat mesti ketika takbir ratu ihram setelah kita kiam. Ha, banyaklah dalil-dalilnya kiam menunjukkan uh, fardu kepada semayang uh, ada dalilnya dalam Quran, itulah surah Al-Baqarah ayat 238. Kata Allah Ta'ala, Hafizu ala salawati wa salatil wusta wa kumu lillahi qanitin. Jagalah semayang-semayang dan semayang-semayang tengah. Dan berdirilah kepada Allah sebagai orang-orang yang berdiri wa qumu lillahi qanitin ay wa qumu lillahi qiyaman muti'in berdirilah kepada Allah sebagai orang yang berdiri dan taat kepadanya itu tafsir al-imam syafi'i rahimahullah hatta kalau kita lihat dalam surah al-maidah ayat ke-6 yang kita bincang pasal wuduk dulu bila Allah Taala sebut tentang wuduk kan Allah Taala sebut qiyam Ya ayuhal amanu idha kumtum ila salah. Wahai orang yang beriman, bila kamu berdiri kepada semayang. Baru Allah Ta'ala sebut tentang wudhu kan. Jadi Allah Ta'ala sebut kiam. Okay. Yeah. Dan of course dalam hadis-hadis Nabi SAW, memang banyaklah hadis-hadis yang menyebut tentang kiam. Hatta hadis al-musi' fi salah, yang dari Bukhari dan Muslim, hadis yang itu, daripada Abi Hurairah bila Nabi ajar dia semayang Nabi kata idza qumta ila solah fakabbir bila kamu sudah berdiri untuk solat maka bertakbirlah Hadi al-Musyif solah tu kan kan dia semayang tak jadi Nabi kata inna kalam tu kamu tak semayang ni dia semayang lagi habis semayang Nabi kata inna kalam tu kamu tak semayang lagi dia semayang lagi three times Nabi kata inna kalam tu kamu tak semayang dia pun kata wahai Rasulullah, hak ni je aku tahu. Ya Rasulullah, inni lam uhsin ghaira hadza fa'allimni ma yuzini bihi. Wahai Rasulullah, hak ni je aku tahu. Maka ajarlah aku apa-apa yang perlu untuk solat. Baru Nabi ajar. Ya, idza qumta ila solah fakabbir. Bila kamu berdiri untuk solat, maka bertakbirlah. Ya, jadi as kita dah berdiri dan menghadap ke arah kiblat, Allahu akbar. No specific bacaan, no specific zikir tak ada. No specific surah. Semayang baca kul a'udzu birabbinas. Betul tak? Ada dalam sunat-sunat semayang Cuba balik-balik dalam mazhab syafi'i Ada tak sunat-sunat semayang Membaca anas before takbir Allah Ta'ala alam lah Setahu saya tidak ada Kalau ada saya pun nak tahu juga Tak ada Sunat semayang ni Ada sunat sebelum semayang Sunat ketika semayang Dan sunat selepas semayang Yang standard mazhab syafi'i Sunat sebelum semayang Bacaan tidak ada yang ada azan, iqamah, menyempurnakan wudhu dan tidak menatangi solat dengan tegur berapa. pak tu je. Kalau ada zikir pun, dia bukan related to the prayer itself. Tapi zikir secara am. Ketika kita nak tunggu imam takbir, bukan. Ketika kita nak tunggu bila iqamah, ada juga. Dalam askar, memang ada hadiah yang sahih. Nabi ajar sahabat atau sahabiah, bila nak tunggu iqamah ada ada bacaannya ya. hmm. Kita tengok balik tapi ada lah ya walaupun ada yang uh, Mempertikaikan so, sanaknya tapi setahu saya uh, ada yang mensahihkan atau menghasankan ha, sama juga ada bacaan ketika di atas saf ada juga Allahumma atini ma ataitahu sorry Allahumma atini afdal ma ataitahu ibadaka salihin itu antara zikir ketika kita berada di atas sof. Yang dihasankanlah juga oleh sebagai ulama. Setahu saya ada ada itulah ya. nak tunggu imam qamat ada ada bacaan tertentu. Di atas sof pun ada juga. Yang dihasankanlah. Boleh tengok balik dalam al-Azkar. Adapun before takbir memang tidak ada ya. In specific lah. Tidak ada bacaan tertentu, ya. tak ada surah An-Nas, tak ada Rabbi'a'udzubi min hamazatif syaitin, tak ada istighfar, tak ada selawat, tak ada apa-apa ya. -apa, eh? Kemudian sunat ketika semayang. Itulah sunat ab'a, sunat hai'at. And then sunat after semayang ialah berwirid dan berzikir. Seumpama so, diriwayatkan daripada Rasulullah SAW. That's it. Biasa orang baca before semayang ni Rabbi A'uzu bika min hamazati syaitan, wa A'uzu bika rabbi an saya tak pasti sandarannya. Allah taala ala. juga kebiasaannya orang membaca surah An-Nas. Saya juga tidak pasti sandarannya. As no apa yang saya belajar Allah taala ala, ala tidak ada. Tidak termasuk dalam sunat-sunat semayang. Tidak sebelumnya, Of course lah tidak ketika dan selepasnya. Ha, tapi ada yang galak kan. Uh, Imamul ghazali rahimahullah dalam Ihya. Ha, dia galakkan kita baca An-Nas sebelum Iqamah. Yalah lepas kita semai sunat. Mungkin okay, lambat lama lagi kan. Ha, kita bolehlah buat apa-apa. Zikir, doa. Ya. Dan boleh baca An-Nas sewaktu itu. Dia galakkanlah baca Nas. Katanya tahassunan minas Supaya kita dapat menjaga diri kita daripada syaitan. Dan bagi saya, it's a good suggestion. Satu saranan yang okey. Tapi dapat kat kita, baca before takbir. Allah Ta'ala Alam lah. Setahu saya, hak saya jumpa setakat ni, saranan tu ada. Tapi dalam Ihya, Imam Ghazali, dia saran kita baca An-Nas. Mungkin uh, secara am um, Kerana surah itu Memang surah untuk kita berlindung daripada syaitan That's why saya kata it is okay ya, Tapi tidak Dispesifikkan uh, Before takbir As well, Kita nak baca sebelum semayang, bacalah banyak-banyak Al-Falak boleh baca ya. Kerana itu surah perlindungan daripada syaitan Nabi SAW Memang ditanya oleh sahabat tentang Waswas -was atau syak dalam solat Itu kan kawan syaitan lah tu Ya. ya Rasulullah Inna syaitana hali wa salati Dan ya. sahabat Bukhari Daripada Abi Hurairah Nabi kata ada orang datang tanya Nabi Wahai Rasulullah aku ketika semayang Syaitan ganggu aku Ya Nabi kata Iza ahsas tazalik Fata'awas billahi minasyaitan Watful an yasari kasalasan Nabi kata berlindunglah daripada syaitan dengan Allah. Mana kata Auzubillah lah. Dan ludahlah sebelah kirimu sebanyak tiga kali. Dia pun buat. Fafa'altu fadhahaba anni ma'ajid. Maka telah hilang daripada ku apa yang aku rasakan. Ya. Hmm. Macam-macam kita ni nak semayang baca Auzubillah lah, baca Bismillah lah. Tak ada belaka tu. Tak ada. Wudu ada bismillah, Sebab ada nasnya. Sebab tu dalam sunat-sunat wudu ada bismillah. Kalau kita tengok sifat wudu, bismillah baru siwak, baru basuh tangan. Ataupun siwak dulu bismillah, baru basuh tangan. Mana bismillah tu masuk dalam list. Dalam set sunat-sunat wudu ada bismillah. Pasal apa ada bismillah? Pasal ada nasnya. Tapi dalam set sunat-sunat semayang tak ada bismillah. Tapi ada pasal apa? Sebab tidak ada nasnya. Nah in specific semayang lah. Kalau kita ambil nah yang umum ada aja. Kullu amrin zibal yubda bi rahim fahuwa aqta. Setiap benda yang tidak dimulai dengan bismillah maka ia terputus, yakni berkahnya. Ada je hadis tu, hadis yang am. Tapi kita nak pasang kat semayang tak boleh lah. Pasal semayang ni is a practical ibadah. Dia ibadah practicality. Dia mesti bergantung kepada nas yang am. Kalau eh, sorry, ia mesti bergantung kepada nas yang spesifik. Kalau bergantung nas yang am, rosak oh, so, ya, yeah, semayang. Bukan bak bacaan tu saja. Nas-nas yang lain pun boleh masuk dalam semayang. <laughs> Ha, jadi tak ada kita piang. kita terus. Ha berdiri ya. Uh, siapa nama tu? Umran bin Hussein, dia ada penyakit buasir. Orang Arab kata al-bawasir. Jadi ada kesulitanlah untuk beliau solat secara duduk. Sorry, secara berdiri. Maka dia tanyalah Nabi uh, tentang hal itu maka nabi kata solli qaiman fa tas tastati fa qaidan fa illas tastati fa ala jambin au fa mustalqia hadih bukhari nabi kata semayanglah kamu dalam keadaan berdiri kalau tak mampu dalam keadaan duduk kalau tak mampu dalam keadaan baring atau terlentang ya jadi sepakatlah para ulama kata sahibul bayan Abu Husain Ayyamani ulama lah mazhab Syafi'i before Nawawi. Dia kata al-qiyamu fardhu min furudil kifayah. Ha, qiyam ni memang fardu daripada fardu. Sorry. Al-qiyamu -al fardun fardhu min furudis salah. Ha, semayang ni adalah fardu daripada fardu-fardu semayang. Ya. Ha, tidak gugur ia kecuali kepada orang-orang yang ajis, ha, orang yang tidak mampu termasuk orang yang sakitlah. Ha, jadi kalau tak mampu berdiri boleh duduk. Kalau mampu tak boleh duduk sama sekali. Ya. Ha, mampu tak mampu ni makna kalau kita berdiri dia boleh membawa kepada masyakah. Tahulah, tuan-tuan tahulah kan. Ha kita tak mampu berdiri ya. Hmm, jadi tak boleh berdiri, duduklah. Mana kata duduk? melainkan berdiri bukan rukun ataupun ia rukun tapi digugurkan sebagai rukhsah dalam syarak kepada orang yang solat sunat ketika bermusafir di atas kenderaan dia sama kesnya macam menghadap kiblat menghadap kiblat ni syarat asas sembahyang kemudian diberi rukhsah untuk kita tidak menghadap kiblat ke atas empat golongan. Dulu saya dah bincang nak syarat sosmaya, mahadat kiblat kan. Salah satu ialah di atas kenderaan ketika bermusafir. Ketika kita bermusafir. Musafir dekat ke, musafir jauh ke. no S kita musafir. Ha, maka boleh solat di atas kenderaan tanpa menghadap ke arah kiblat. Ha, jadi same goes to this topic. Sama je dengan topik Qiyam pun. Qiyam ni dia tak wajib di atas kenderaan untuk sembahyang-sembahyang sunnah. Ya. Digugur Asal dia wajib tapi digugurkan sebagai rusak. Karena kata Ibnu Umar, Karena Nabi yang ala rahilatihi fi syafar wa huwa qa'id. Al-Qamakal. Nabi SAW sembahyang sunnah di atas kenderaannya dalam keadaan dia bermusafir. Dan dia duduk. Jadi kalau kita sembahyang. Atas kereta. Macam mana nak pergi Pasal kenderaan dulu, unta. Keledai. Kuda. Sekarang, kereta. Bawa kereta nak pergi mana-mana kan. -mana. Mayalah kereta pun. Saya selalu semaya atas kereta. <tuh. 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 Especially subuh kan. Kita keluar awal. Before Azan dah keluar. Nak kuliah ke apa kan. Hmm. Yang rumah tak boleh lah. Um. Ha. Ha, jadi bila masuk waktu subuh, kita tak ada nak masuk nak kat surau. Kita semayang dalam kereta. Ha, maka tak perlu berdiri dan tak perlu menghadap kat rakib lah. Ya. Ha, itu berdiri ha, Jadi ketika musafir tak perlu berdiri ha, Dan sebenarnya di sisi majoriti bukan hanya ketika bermusafir Ketika tak musafir pun boleh juga Sebab sunat dia very ringan Amat ringan sekali Tak musafir pun boleh Untuk kita tidak berdiri ha, Kerana practically Nabi SAW pun ada masanya baginda solat secara duduk. Ha, walaupun tanpa kaunzurah especially di akhir hayatnya. Aisyah sebut dalam Musnad Ahmad, raaitun Nabi aksar min salatihi wa huwa qa'id. Aku lihat Nabi SAW banyak solatnya yakni di hujung usianya dalam keadaan baginda duduk. That means tanpa keunzuran. Nah, jadi boleh ha, tapi kalau kiblat tu dia mesti musafir atas kenderaan lah. Tapi kalau uh, duduk, kalau berdiri dia bukan hanya musafir. Musafir of course lah. Boleh. Ha, tapi kalau tak musafir pun boleh juga. Ha, di sisi majoriti. Maknanya boleh kita semayang dalam keadaan duduk. Ha, tapi tak dapat pahala berdiri. Ya. Orang lain dapat pahala penuh belaka Tapi untuk kiam tak dapat pahala kiam lah. Dapat pahala duduk lah. Nisfu ajri al-qa'im. Separuh pahala berdiri. Ha, sebab itu kalau kita tak ada apa-apa masalah. Tak penat, tak sakit. Sebaik-baiknya berdiri lah. Ha, tapi kalau mari penat, mari tak lagak duduk lah. As kita solat. Nah, tapi kalau tak ada apa-apa uzur pun, malah pun tidak. Sorry, sakit pun tidak, penat pun tidak. Malah saja nak semai duduk kan. That is okay. Yeah. Hmm. Dalam hadiah yang lain, sama juga Umar bin Hussein tanya Nabi tentang semayang. Nabi pun tanya, Salli ko iman. Wa man salla ko idan falahu nisfu ajri ko im. Wa man salla mutaji'an falahu nisfu ajri al-qa'id. Ada Bukhari juga tu. Nabi kata semayalah langkah keadaan berdiri. Jika kamu duduk, kamu dapat separuh pahala orang berdiri. Jika kamu baring, kamu dapat separuh pahala orang yang duduk. Kalau duduk, dapat pahala separuh orang berdiri. Kalau kita malah lah cerita ni. Ya. Ataupun tak penat sangat pun, penat sikit-sikit. Kalau kita baring, dapat separuh pahala, pahala orang yang duduk. Tapi kalau kita sakit, ataupun terlalu penat itu dikira uzur. Ya. Hmm. Maka kita duduk tidak ada masalah ya. Karena uzur ni dia tak ada apa. Idza maridul abdu aw safara kutibalahu lahu makana ya'mal muqiman sahiha ya. Ada Abi Musa daripada uh, sorry hadis Bukhari ya daripada Abi Musa. Nabi kata bila seseorang itu sakit atau bermusafir maka dia beri pahala seumpama dia sihat dan dia bermukim. tu Nabi bila musafir, mana ada Nabi semaya rawatib? Tak ada. Tapi kamu Nabi semayalah dengan qabliyah. Subuh. Ada dan tak Nabi tak solat. Tak ada riwayat Nabi solat. Nabi musafir all the times. Tapi kalau semaya tak salah. Aisyah kata, aku kadang-kadang semayang penuh juga, Musafir. Nabi okey je. Tapi, Nabi tak buat. Mana? Abdul tu, di sisi sebagian ulama' hatulah. Sebab tu, Ibn Umar, dia tak semayang sunat. qabliyah Abadiyah. qabliyah Abadiyah tu. Dia kata, lau Atmam tu, sorry, dia kata, lau Sabah tu, lau Atmam tu. Kalau aku nak semayang sunat, biar aku semayang fardu penuh. apa aku nak kosar? <laughs> Dan Nabi pun tak semayang. Hmm. Ha, jadi uh, ha, kalau musafir dia is okay. Asalkan kita bermukim kita setasi -set semayang kau beli abad dia. Ya. Sebab musafir ni dia, dia ada banyak kesusahan. Musafir ada banyak usaha. Sebab tu musafir boleh kuasa semayang. Musafir boleh tinggal puasa. So, uh, musafir ni ya, walaupun kita kata alam musafir hari ni tak susah pasal naik kereta banyak fasiliti di tengah jalan RR pun banyak ha, no? tak kira ia tak menggugurkan rukhsah dalam syarah. kalau nak ikut ke ayat qasar pun Allah Taala kata apa wa idza daratum fil ardi falaysa alaikum junahun an taqsur min as-salah in khiftum an yaftanikum alladhina kafaru Allah Taala kata kalau kamu musafir tak menjadi salah untuk kamu kosah semayang. Jika kamu takut untuk diserang, difitnah, diganggu oleh orang bukan Islam. Sebab itu bila mari selepas zaman Rasulullah, sahabat tanya, Umar Al-Khattab, Wahai Umar, dulu zaman Nabi kita ada banyak problem. Kita ngawang kapir kan? Jadi, logiklah Allah Ta'ala bagi kosah ni bila musafir. Kau tengah jalan kena serang ke apa kan? Tapi sekarang kita dah aman kita dah kuat apa pun nak kuasa lagi. Apa kata Umar? Sadaqatun tasaddaqallahu biha faqbalu sadaqata. Aku dah tanya dah nabi ni, belum kau tanya aku ni. Nabi kata inilah serkah Allah yang Allah Taala beri kepada kamu. Maka terimalah serkah ini. Ya. Hadini hak ulama guna yang nak mengatakan bahawa qasah itu wajib. Kalau tuan-tuan sembahyang penuh walaupun sah tapi berdosa kerana tidak menerima serkah daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Sementara hadis tu dia wajib. Faqbalu sadaqata. Terimalah kamu akan serkah ni. Ya. Walaupun sebagian ulama kata okey je, nak sembah sunat okey je. Eh sorry, nak yang penuh okey je. Ya. Ada ada khilaf ada di situ. Ha, tapi nak cerita begitu. Sama juga kalau kita sihat kita buat, tiba-tiba kita sakit kita tak boleh buat. Jadi dalam konteks yang macam itu, Allah Ta'ala bagi pahala yang penuh. Dulu kita sakit, sorry. Dulu kita sehat, semayang berdiri macam biasa. Tiba-tiba mari sakit. Duduklah. Allah Ta'ala bagi pahala berdiri juga. Janji kita sakitlah. Atau ada keuzuran yang tidak dapat dielakkan Tapi kalau saja-saja, semayang sunat tadi lah. Ya? Kalau semayang fardu ke, semayang sunat ko. kalau kita uzur betul, memang dapat pahala penuh. Tapi kalau kita saja-saja nak duduk, tak ada uzur apa pun, semayang sunat lah ya. Dapat pahala tu lah. Nabi kata sepala, separuh pahala orang berdiri. Ha, sementara kalau kita baring. Dapat separuh pahala orang yang duduk. Ya. Nabi Kemulain, ada kalanya Nabi Kiam dan kena duduk. Duduk lah. tapi bila Nabi nak rokok, Nabi akan bangun untuk rokok. Dan Nabi sujud sebagaimana biasa. Ya. jadi majoriti ulama kata Qiyam boleh gugur dalam semai sunat. Uzu of course. Kalau tak uzu pun tak apa. Yeah. Sorry. Musafir, of course. Tapi kalau tak musafir pun tak apa. Semai sunat. Dia, dia, dia Qiyam ni dia ringan sikit. Di atas hadir Umar bin Hussain itu. Yeah. Hmm. Tapi kalau suju ulama uh, majoriti kata tak boleh setahu saya Allah Ta'ala. Kita boleh suju tapi kita tak nak suju. Nak imak saja. Kalau kiam, that is fine. Cuma dapat separuh pahala lah. Kita boleh kiam, tak nak kiam. Semasa sunat ni kan, kiam. Kita boleh kiam, tapi nak duduk. Ya Allah, Akbar. baca patah apa sambil duduk kan. Ya, majority ulama membenarkan. Tapi kalau suju, Allah Ta'ala Alam lah, tak silap saya, ada khilaf lah. Sebab kata boleh, seumpama kiam, sebab kata tidak boleh. Kerana tidak ada nasnya. Dan nah, setahu saya itu pendapat majoriti. Allah Taala alam. Nanti saya nak boleh. Majoriti tak majoriti, majoriti saya tidak tahu. Ya, saya tak ingat lah. Bukan tak tahu, tak ingat. Ha, tapi sebagai membolehkan, kerana dikias dengan di atas qiyam, sebab kata tidak boleh. Ha, kerana tidak ada nasnya. Sujud, kalau kita mampu, kita kena sujud. Berbeza dengan qiyam. Kerana ada nas. Sujud, dia tidak ada nas. Jadi dia mesti kekal di atas perisi asalnya. Tauqifi. Ini mesti follow the text. Ya. Maksudnya kita kalau semayang, kita nak duduk atas kursi lah. Kiam tak nak, sujud tak nak, apa tak nak. Nak duduk atas kursi. Dalam keadaan kita sihat walafiat. Tak ada apa-apa keuzuran. Kiam tak ada isu lah. Majoriti membenarkan. Tapi sujud tu ada isu sikit. Ha, Baik tu kalau sujud, kalau boleh jangan imak. Mana jangan kita hanya sekadar tunduk-tunduk. Kalau kita mampu lah. Semayang sunat ni kan. Hmm. Kalau fardu, of course tak boleh. Fardu kiam pun tak boleh. Fardu dia kena buat Takak kita mampu. Tak mampu bawa gugu. Tapi kalau sunat dia ringan sikit. Tak mampu, kiam gugu. Hak lain tak gugu. Ya. Hak lain tu tak gugu maksudnya ada khilaf lagi. Tapi, ya. hmm. Kiam ni dia ringan sikit. Tapi kalau yang sujud tu, dia berat sikit. Ha, jadi berdiri ya. Hmm. Ada soalan? Syah? Ya. Masuk takbir kan panjang lagi. Takbir panjang, oh, bincang takbir. <laughs> ada orang takbir panjang, ada orang takbir pendek. Oh, Macam-macam kita ni version. Bismillah.